Hari tu kat rumah, saya gaduh dengan adik saya sebab dia tak tutup lampu bilik dia pada waktu siang. Jadi bila saya tanya dia, dia cakap, oh, before pergi sekolah, dia buka sebab bilik tu gelap. Jadi kucing dia tak nampak dalam bilik tu. Lepas tu saya cakap dengan dia, kucing ni dia boleh nampak dalam gelap, tak perlu buka lampu pun. Jadi saya nak kongsi kat sini, betul ke kucing boleh nampak dalam gelap? Macam mana dia boleh nampak dalam gelap? Cara kita melihat ialah apabila satu kawasan itu ada lampu ataupun kita panggil terang, cahaya tersebut akan masuk ke mata kita, iaitu melalui cornea, iris and then lens, and then cahaya tu akan bentuk image dekat kita punya retina. And retina ni dekat belakang mata, and image kat retina tu kemudian akan ditukarkan menjadi signal, akan pergi ke otak, dan itulah cara kita melihat. Bila sesuatu kawasan itu gelap, dia kurang cahaya. Jadi lagi kurang cahaya itu, lagi kuranglah cahaya yang masuk mata kita. Jadi image tu jadi makin kurang, dan bila memang betul-betul tak ada cahaya, tak ada image, kita kata gelap, tak nampak. Tapi yang specialnya pada kucing, mereka ada satu structure dalam mata mereka yang kita panggil sebagai tapetum lucidum. Tapetum lucidum ni ialah dia macam satu selaput yang berada di area retina itu sendiri. Secara mata kasarnya, kalau kita tengok, tapetum lucidum ni sangat cantik. Dia macam galaxy. But actually kalau kita tengok secara mendalam, it is actually diperbuat daripada reflective material, iaitu bahan-bahan yang boleh memantulkan kembali cahaya. Jadi sebab dia berada di belakang mata kucing, apabila cahaya masuk, dia akan dipantulkan semula dan dia boleh dipantulkan balik kepada retina. Jadi walaupun kawasan tu kita rasa gelap, kita rasa tak cukup cahaya untuk kita nampak, tapi sebenarnya kucing mereka boleh nampak. Sebab apa? Sebab cahaya yang kurang tu akan dipantulkan kembali dan masuk kembali kepada retina untuk mereka nampak. Dan ini juga adalah sebab kenapa apabila dalam gelap kita nampak mata kucing tu dia bercahaya. Sebenarnya bercahaya tu bila tapetum lucidum tu dia pantulkan balik cahaya tu keluar. Sebab tu kita nampak macam mata hantu, kan. Lagi satu infonya ialah tapetum lucidum ni bukannya ada pada kucing saja. Ada banyak lagi haiwan yang ada tapetum lucidum, seperti anjing, rusa, even lembu dan kuda pun mereka ada tapetum lucidum. Sebab kita tahu kalau dia duduk dekat luar tu tak ada lampu pun dia boleh nampak dan dia boleh hidup lah. Dan pelbagai haiwan dalam hutan pun, kalau kita siapa-siapa yang pernah pergi camping, kadang-kadang kita nampak macam ada mata-mata tu, very high possibility it's not actually hantu but it's animal yang ada tapetum lucidum. Tapi dalam banyak-banyak binatang yang boleh nampak dalam gelap, tak semua binatang ni ada tapetum lucidum. Ada juga binatang yang diorang ada adaptation lain untuk bolehkan diorang nampak dalam gelap. Pertama sekali burung, spesies burung apa pun, tak ada satu pun yang ada tapetum lucidum. Tapi kita tahu macam burung hantu, dia pun boleh nampak dalam gelap. Ataupun macam musang, ada certain spesies musang yang mereka tak ada tapetum lucidum tapi mereka boleh nampak dalam gelap sebab saiz mata diorang besar. Jadi bila saiz mata diorang besar, more lights boleh masuk ikut cornea dia, dan walaupun kita rasa macam lampu tu kurang, tapi bila saiz mata kita besar, dia boleh tangkap lagi banyak ray. Keduanya macam kodok, mereka pun tak ada tapetum lucidum. Tapi cara diorang nampak ialah mata dia lain dengan mata kita, dia tangkap light tu lagi lambat. Jadi dia tangkap lambat and dia ada more time untuk proses. Macam kita cepat, so macam sikit, tak cukup, dan itu menjadikan kita tak nampak lah. Jadi conclusion dia, every species of animal ni, diorang ada diorang punya feature yang spesifik dan special kepada dia sendiri. Mungkin kita manusia rasa macam, oh, kita ni lebih bagus daripada binatang sebab kita ada a conscious mind. Tapi kita is limited by our physical capabilities lah. Sebab kita tak boleh nampak dalam gelap. Kita punya hearing tak sebagus haiwan. Jadi apa yang kita boleh take away daripada info ni ialah setiap individu tu ada diorang punya kelebihan dan kekurangan masing-masing.